yang tunduk kepada kebenaran, sejarah menulis dia dengan kehinaan, tak ada. Sejarah menulis dia dengan kemuliaan. Saya baru ni jabat mufti buat kursus untuk imam daerah Kangar, zon Kangar ni. Kita buat semua. Kita tayang CD tentang sifat salat Nabi. Bukan ceramah, pergerakan tu kita tunjuk. Dan ada CD-CD itu, saya tak terlibat dengan perniagaan ni, tapi ada CD-CD yang jenis tu di orang jual ataupun tuan-tuan boleh dapat. Tuan-tuan tengok manfaat untuk tuan-tuan. Anak-anak pun boleh tengok manfaat. Dia tunjuk pergerakan, dia bagi tahu apa hadis Nabi lah masalah ni. Macam mana Nabi takbir, macam mana Nabi turun daripada sujud, macam mana Nabi bangkit daripada sujud. Kadang-kadang orang untuk imam, tapi bukan mesti bila dia imam dia betul. Ramai imam dia tak betul. Dia jadi imam, dia jangan fikir. Tapi kita tahu dilema seorang imam. Dalam majlis dia biasanya malu nak tanya pasal dia imam. Tapi kita buat majlis supaya dia boleh tanya. Jadi kadang-kadang imam jadi imam. Allahu akbar. Dia kapak macam ni ya. Makmum dia macam ni terih. Bukan kadang-kadang Allah akbar. Karate ni main mana tak tahu. Kadang-kadang tangan duduk tang pusat. Kadang-kadang duduk ke bawah langsung. Kadang-kadang sengit main sebelah ni. Kadang kita tanya Tok Imam pasal apa sengit sebelah ni. Nampak pegang tadi rasa sedap agak dia kata. Bukan kira main sedap tak sedap. Kadang-kadang tutup pusat pasal apa? Depa kata iblis ludah berlubang. Iblis ludah berlubang. Hebatlah iblis kata ludah habis berlubang. Semua benda yang seperti ini mari kepada pemikiran kita. Kita tak tanya Tok, sebab tu jangan Tok Imam macam mana nak rokok. Atau tak tanya Tok Imam macam mana Nabi rokok. Bukan macam mana Tok Imam rokok. Rokok Tok Imam tak pakai. Tok Imam kena ikut Nabi. Semualah bukan imam. Saya bila buat bila ada sembang dengan Tok Imam, dia kata saya ni terpaksa buat style yang lama pasal saya kena ikut orang tempatan anak makmum. La ilaha illallah. Kita dah tahu makmum ikut imam, pasal apa pula imam ikut makmum? Kalau imam nak ikut makmum, hang tu sudah jadi imam lah. Orang bagi hang jadi imam pasal hang tu orang ikut. Innama ju'ilal imam liyutamma bih. Dijadikan imam untuk ikut. Dia pula mahabang kita, dia ikut orang ramai. Kita duk faham orang ramai ikut dia. Kalau macam tu butuh orang ramai semayang sebaris, hang duk belakang seorang ikut. Takkan macam tu. Ini yang susah. Imam kena ikut Nabi, imam kena ikut sunnah. Kadang-kadang ada tu imam rokok, kepala tunduk macam tu, macam patah tengkok, tak boleh. Nabi kok lurus. Ada yang rokok kepala canggung naik macam tu. Ada tu imam yang rokok pegang betih. Kadang-kadang ada yang macam ni masa sujud, ada yang kaki terangkat pun ada, ada yang macam-macam. Saya tak marah kat Tok Imam, sebab tu kita buat kursus tengok sifat solat Nabi, bukan habaq ya, tengok gambar sekali. Tuan-tuan pun boleh bicarilah sini tu, tengok dikeluarkan oleh Indonesia. Bagus sini tu, ada manfaat untuk tengok, bagi anak-anak tengok.